sebab gaya setiap kali tebuat macam hampir berjaya. Semuanya hampir berjaya kan? Yeah. I hampir tidak. Okay, so kita teruskan dengan siapa nama tadi? YR Reveler. Diana, Diana. YR Reveler. Okay. Let's go. Tengok dia boleh buat ke tak? Bismillah. Sah. Tinggi sangat tak? Tinggi sangat tak? Kita cuba lagi. Okay. Okay. Your turn now. Let's do the team proud. You can do it. Semua lagi. Cheers and support. Kalau mungkin kita kena tukar botol. Air banyak sangat ni. Ayo banyak sekali.